jiwa kita. Okay, okay, doa air, doa air. You, pak an kon. Hello, Mi. Hello. Mira, you kat mana? I kat rumah lah. Jaga mami. Oh. Tak, I call ni saja cakap I nak undui balik lah. I nak tanya you. You dah bagi mami makan ubat belum? Ni, mami tengah tidur ni. Kesian pula I nak kejutkan dia. Tak apa, Bi. Nanti kalau mami dah bangun, I bagi mami ubat, okey? Bi, ni you dah kat mana dah ni? I kat mana? Dan you saya lambat lagi sampai. Okay, Mira. Bye. Oh, okay. Bye.